Assalamualaikum murid-murid. Cikgu mengharapkan murid-murid bersedia pada hari ini untuk belajar matematik tahun 1, iaitu unit 5, masa dan waktu, topik kenali jam dan masa. Murid-murid, apabila menonton video ini, hendaklah menonton video ini sehingga selesai, dan murid-murid diharapkan dapat memahami jarum jam, jarum minit, suku jam, tiga suku jam, setengah jam, satu per empat jam dan tiga per empat jam. Assalamualaikum murid-murid. Kita lihat muka jam. Ini adalah muka jam. Muka jam mengandungi jarum jam, jarum minit. Kita lihat pada jarum jam yang berwarna hitam, tetapi saiznya tidak sama. Saiz jarum hitam ini ada yang pendek dan ada yang panjang. Jarum pendek atau jarum panjang. Jarum jam ialah jarum yang pendek, manakala jarum minit adalah jarum panjang. Jadi kita lebih menggunakan jarum jam dan jarum minit. Di sini adalah muka jam yang sedang bergerak. Jarum ini dinamakan jarum saat. Tapi untuk murid tahun 1 hanya mengenal untuk tahun 1 jarum jam dan jarum minit. Jadi muka jam ini adalah bulatan. Muka jam ini adalah bulatan yang boleh kita sesuaikan dengan di sini. Bulatan yang ada di sini dan juga bulatan di sini dan bulatan di sini. Jadi ada jarum jam ni dianggap sebagai bulatan. Di kawasan merah, kawasan putih, kawasan belorek, ini kawasan tidak belorek, setengah jam. Jadi setengah jam. Jadi kita bayangkan jarum jam dibahagi dua, kawasan belorek dan kawasan tidak belorek, dinamakan setengah jam. Setengah jam daripada 12, angka 12 sehingga angka 6 dikatakan setengah jam. Angka 12 sehingga angka 6 dinamakan setengah jam. Begitu juga tiga suku jam. Bulatan jam ini dibahagi 4, 1, 2. Jadi 4 bahagian. Dipotong sekali dan potong lagi sekali, semuanya terdiri daripada 4 bahagian. 3 bahagian belorek daripada 12 sehinggalah angka 9. Okey. Jadi ada 4 bahagian daripada 12 sehinggalah angka 9. Daripada jarum minit. Okay, jarum minit bergerak daripada 12 sehingga angka 9 dinamakan tiga suku jam, juga dipanggil 3 per 4 jam. Suku jam juga dipanggil 1 per 4 jam, iaitu daripada angka 12, angka 12 sehinggalah angka 3. Sehinggalah angka 3. Jarum di mana? Jarum minit bergerak daripada 12, bergerak 1, 2 ke angka 3 jarum minit ini, maka dinamakan suku jam atau dipanggil 1 per 4 jam. Lihat murid-murid pada muka jam, yang manakah jarum jam dan yang manakah jarum minit? Ya, jarum pendek adalah jarum jam, manakala jarum panjang adalah jarum minit. Apabila jarum minit bergerak daripada 12 sehingga ke angka 6, maka ini menunjukkan setengah jam.
apabila jarum minit daripada 12 bergerak sampai ke angka 9, ini bermakna 3 suku jam. Apabila jarum minit daripada 12 bergerak sehingga ke angka 3, ini dinamakan suku jam. Setengah jam berlaku apabila jarum minit bergerak daripada angka 12 sehingga ke angka 6. 1/4 jam berlaku apabila jarum minit bergerak daripada 12 sehingga ke angka 3. 3/4 jam berlaku apabila jarum minit bergerak dari 12 sehingga ke angka 9. Lihat, jarum minit bergerak daripada 12 sehingga ke angka 6. Ini dipanggil setengah jam. Jarum minit bergerak daripada 12 sehingga ke angka 9. Ini dikenali sebagai 3/4 jam. Jarum minit bergerak daripada 12 sehingga ke angka 3. Ini dikenali 1/4 jam. Jarum minit bergerak daripada 12 sehingga ke angka 9. Ini dikenali 3/4 jam. Jarum minit bergerak dari 12 sehingga ke angka 6. Ia dinamakan setengah jam. Jarum minit bergerak dari angka 9 sehingga kembali ke angka 12, ia dinamakan suku jam. Hasil perbincangan kita dalam video ini dapatlah jawapan seperti yang murid-murid lihat tertera pada skrin komputer murid-murid pada halaman 34 dan 35. Sekian, terima kasih. Begitulah tadi video-video yang telah murid lihat sepanjang rakaman tadi. Diharap murid-murid dapat memahami apa yang itu kenali jam dan masa, jarum jam, jarum minit, setengah jam, 1/4 jam, 3/4 jam, suku jam, 3 suku jam dan setengah jam. Diharap murid dapat faham istilah-istilah yang berkaitan dengan masa dan waktu. Sekian, terima kasih. Selamat belajar.